Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Kita berjumpa lagi di episod seterusnya siri Bedah Gusti, sebuah channel yang macam biasa akan membedah macam-macam kisah kontroversi, juga bintang-bintang Gusti kegemaran dan kegeraman anda. Seperti biasa, sebelum kita mula membedah pada kali ini, tolong like, subscribe dan share dulu YouTube channel ini supaya setiap kali ada episod baru dikeudarakan, anda tidaklah terlepas untuk mengikutinya. Baik, semasa rakaman ini dibuat, esok bakal berlangsungnya acara yang amat kita nanti-nantikan. Sebuah acara yang sangat ditunggu-tunggu oleh para peminat Gusti di seluruh dunia, termasuk kita di Malaysia ini, iaitu Royal Rumble. Jadi, bersempena dengan acara Royal Rumble, eloklah kiranya kita membedah kisah tentang acara ini dan beberapa fakta tentangnya yang mungkin kita tidak berapa tahu. Jom bersama-sama dengan saya kita membedah kisah Royal Rumble. Royal Rumble merupakan sebuah acara yang diadakan setiap tahun sejak 1988 oleh WWE. Ia dinamakan sebagai Royal Rumble, sebuah perlawanan tempur raksasa beramai-ramai yang diubah suai daripada konsep perlawanan Battle Royal. Jika dalam perlawanan Battle Royal, peserta berkumpul beramai-ramai terlebih dahulu dalam gelanggang dan barulah aksi berkocoh menyingkirkan peserta lain dimulakan. Tapi Royal Rumble pula, para pesertanya akan masuk seorang demi seorang dalam sela masa yang ditetapkan. Idea konsep perlawanan ini telah dicetuskan oleh seorang ahli Gusti legenda yang juga bintang Hall of Fame WWE, iaitu mendiang Pat Patterson. Ironinya, idea ini tidak mendapat respon yang baik oleh Vince McMahon pada mula-mulanya. Ketika ia mula-mula dibawa dalam mesyuarat bersama dengan saluran USA Network, Vince kata, beritahu idea bodoh kau kepada mereka. Tengok demo setuju ke tidak. Siapa sangka ia menjadi fenomena dan menjadi acara yang amat ditunggu-tunggu oleh peminat Gusti di seluruh dunia setiap tahun. Ia juga boleh diibaratkan macam hari raya buat kita semua peminat Gusti. Kerana itulah setiap kali Royal Rumble, kami di komuniti peminat Gusti Malaysia akan saling mengucapkan selamat Hari Rumble antara kami bagi meraihkan hari besar Gusti tersebut. Perlawanan ini pada mulanya ditest market di sebuah acara house show yang tidak disiarkan di TV pada Oktober 1987. Nampak respon yang memberangsangkan daripada para penonton. Ia dibawa ke stesen TV pada 24 Januari 88 dengan dipancarkan secara langsung di saluran USA Network. Tahun berikutnya, acara ini diadakan sebagai program bayar dan tonton atau pay-per-view dan menjadi acara tahunan wajib setiap tahun di samping acara Big Five lain, iaitu WrestleMania, SummerSlam dan Survivor Series, termasuk acara King of the Ring, sebelum ia didopuskan pada tahun 2002 dan tempatnya digantikan dengan acara Money in the Bank beberapa tahun kemudian. Perlawanan Royal Rumble berbeza berbanding perlawanan klasik Battle Royal yang biasa diadakan sebelum itu, di mana para pesertanya tidak akan masuk ke gelanggang pada satu masa yang sama. Sebaliknya, mereka akan mencabut undi untuk mendapatkan nombor giliran masing-masing. Perlawanan akan dimulakan dengan dua orang penggusti yang mendapat tempat pertama dan kedua, dan kemudian akan disertai seorang demi seorang penggusti lain dalam sela masa yang ditetapkan, yang biasanya mengambil masa setiap 90 saat ke 2 minit. Setakat ini hanya 5 orang ahli Gusti sahaja yang telah masuk ke gelanggang sebagai peserta pertama dan kedua yang telah memenangi perlawanan Royal Rumble ini, iaitu Shawn Michaels pada tahun 1995, Vince McMahon pada tahun 1999, Chris Benoit pada 2004, Rey Mysterio ketika tahun 2006 dan yang terbaru Edge pada tahun 2021. Michaels, Benoit dan Edge merupakan peserta nombor 1, manakala McMahon dan Mysterio merupakan peserta di tempat kedua. Kalau nak diikutkan, pastinya kelebihan berpihak kepada peserta yang mendapat tempat terakhir, iaitu di nombor ke-30. Namun sejak penganjuran acara ini selama 3 dekad, hanya 3 sahaja ahli Gusti yang memenangi Royal Rumble di tempat ke-30, iaitu Undertaker pada 2007, John Cena pada tahun 2008 dan Triple H pada tahun 2016. Untuk rekod, nombor yang paling kerap menjadi pemenang merupakan peserta yang memegang angka ke-27 dan 16 daripada pemenang merupakan mereka yang mendapat angka ke-25 dan ke atas. Perlawanan Royal Rumble secara tradisinya akan melibatkan seramai 30 orang ahli Gusti dan biasanya akan berlangsung lebih daripada sejam, kecuali acara Royal Rumble pada tahun 2011 di mana ia menampilkan 40 orang peserta.
Dan acara Greatest Royal Rumble yang berlangsung pada 2018 di Jeddah, Arab Saudi pula menampilkan seramai 50 orang peserta dengan berdurasi selama 1 jam 17 minit dalam acara yang berlangsung selama 5 jam itu. Perlawanan pertama Royal Rumble pada tahun 88 hanya melibatkan 20 sahaja peserta dan berlangsung selama 33 minit. Walaupun kebiasaannya perlawanan ini melibatkan 30 orang peserta, namun berbeza pada tahun 1998 kerana hanya 28 orang individu sahaja yang bertanding kerana Mick Foley telah bergusti dengan 3 persona iaitu Cactus Jack, Mankind dan akhir sekali sebagai Dude Love. Dan bermula pada tahun 2018, WWE telah memperkenalkan Royal Rumble khas untuk wanita di mana ia juga menetapkan peraturan yang sama dengan menampilkan seramai 30 orang bintang gusti wanita. Mengikut peraturan dalam Royal Rumble, para peserta akan dikira tersingkir apabila dilontar keluar oleh lawan mereka dari tali paling atas gelanggang dan kedua-dua kaki mereka hendaklah mencecah lantai. Oleh itu, mana-mana penggusti yang keluar dari gelanggang bukan dari tali paling atas gelanggang tidak dikira tersingkir daripada perlawanan ini. Sebagai contoh, ketika perlawanan Royal Rumble pada tahun 1999, Vince McMahon dan Stone Cold Steve Austin dilihat telah meninggalkan gelanggang dan hanya kembali semula di penghujung perlawanan. Dan satu lagi perkara yang perlu ditekankan, mana-mana penggusti yang hanya berpijak hanya dengan satu kaki sahaja tidak dikira tersingkir daripada perlawanan ini. Perkara ini dipopularkan oleh Shawn Michaels pada tahun 1995 mana para pengadil mengesahkan yang hanya satu kaki Heartbreak Kid sahaja yang memijak lantai, lantas membolehkannya untuk kembali naik ke atas gelanggang, seterusnya menyingkirkan British Bulldog dan menyangkakan dirinya telah memenangi perlawanan itu. Berbeza pula ketika perlawanan Royal Rumble pada tahun 1994 di mana dua peserta terakhir yang tinggal iaitu Bret Hitman Hart dan Lex Luger dinobatkan sebagai pemenang bersama kerana kedua-dua mereka jatuh ke lantai secara serentak. Walau bagaimanapun, ada juga peserta yang licik kerana mereka sememangnya telah tersingkir. Tetapi oleh kerana pengadil tidak perasan yang mereka telah terkeluar, maka mereka telah curi-curi masuk semula ke dalam gelanggang dan menyambung perlawanan seperti biasa. Itulah yang dilakukan oleh Stone Cold Steve Austin pada tahun 1997 dan memenangi perlawanan itu. Walaupun majoriti daripada penyingkiran ini dilakukan oleh para peserta yang sedang berada di atas gelanggang, namun penyingkiran yang disebabkan oleh pihak luar ataupun mereka yang telah tersingkir juga boleh dikira. Ini termasuklah kes menyingkirkan diri sendiri seperti Andre the Giant yang ketakutan selepas melihat ular Jake the Snake Roberts pada tahun 89, Mil Mascaras yang melompat dari puncak tali gelanggang keluar pada tahun 1997 dan bintang komedi Drew Carey pada tahun 2001. Satu lagi peraturan yang diguna pakai, mana-mana ahli gusti yang tercedera dan perlu mendapatkan rawatan di belakang tabir boleh kembali bila-bila masa selagi mana perlawanan belum tamat. Inilah yang dilakukan oleh Stone Cold Steve Austin pada tahun 1999, Roman Reigns pada tahun 2016 dan Randy Orton pada tahun 2021. Kalau tak kerana perlawanan dah habis, peraturan ini pastinya akan memberikan kejutan kerana terdapat beberapa ahli gusti yang direhatkan dan sememangnya masih layak untuk terus bertanding seperti Spike Dudley pada tahun 2004, Scarlett O'Haara 2005, Curtis Axel pada tahun 2015 dan R-Truth pada tahun 2019. Secara teknikalnya mereka ini belum lagi tersingkir dan sepatutnya boleh diangkat sebagai pemenang. Kita dah bercakap tentang peraturan perlawanan Royal Rumble ini dan kini kita nak fokus pula kepada apakah hadiah yang bakal menunggu mereka yang memenangi perlawanan tempur raksasa diraja ini. Bermula pada tahun 1993, pemenang perlawanan Royal Rumble ini akan dianugerahkan dan diberikan tempat untuk mencabar kejuaraan utama WWE di acara kemuncak WrestleMania yang merupakan acara tahunan terbesar syarikat gusti sukan hiburan tersebut. Mengikut kebiasaannya, para pemenang boleh memilih mana-mana kejuaraan utama yang ada tanpa mengira jenama mana mereka berada. Untuk bintang lelaki, kejuaraan yang boleh dicabar ialah kejuaraan WWE di Raw, kejuaraan Universal di SmackDown atau boleh juga memilih kejuaraan NXT jika mahulah. Sebelum ini, pemenang juga boleh memilih untuk merebut kejuaraan Heavyweight Dunia WWE atau kejuaraan ECW. Begitu juga dengan pemenang acara Rumble Wanita
di mana mereka juga boleh memilih mana-mana kejuaraan wanita yang ada, sama ada kejuaraan wanita Raw, SmackDown atau NXT. Ketika mana pemecahan jenama atau brand extension diperkenalkan pada pertengahan tahun 2002, 30 orang peserta untuk Rumble edisi tahun 2003 hingga 2006 akan menampilkan 15 orang pengurusi dari Raw dan 15 orang pengurusi dari SmackDown. Pada mulanya, pemenang hanya diberikan pilihan untuk mencabar kejuaraan utama di jenama mereka, sama ada kejuaraan heavyweight dunia atau kejuaraan WWE. Tapi bermula pada tahun 2004, pemenang diberikan hak untuk memilih mana-mana kejuaraan yang mereka ingini. Sebagai contoh, Chris Benoit telah berpindah dari SmackDown ke Raw kerana memilih untuk mencabar kejuaraan dunia di jenama tersebut. Pada tahun 2007 hingga 2010 pula, pada pengurusi dari jenama ketiga WWE iaitu ECW turut bertanding dan kejuaraan ECW juga dijadikan taruhan walaupun tak ada siapa pun yang dilihat memilih kejuaraan tersebut. Di samping mendapat hak sebagai pencabar utama di acara WrestleMania, kejuaraan WWE juga pernah dijadikan taruhan dan rebutan dalam perlawanan Royal Rumble. Pada tahun 1992, kejuaraan WWE yang ketika itu sedang dikosongkan tanpa penyandang telah dijadikan hadiah utama kepada pemenang Royal Rumble tahun tersebut dan ia dimenangi oleh Ric Flair yang ketika itu baru sahaja menyertai WWE setelah sekian lama mencipta nama di NWA dan WCW. Pada tahun 2016 pula, Roman Reigns telah dipaksa untuk mempertaruhkan kejuaraan heavyweight dunia WWE dan diletakkan pula sebagai peserta nombor 1. Ketika ini Roman sedang bertelingkah dengan pasukan Vince McMahon dan nak digambarkan seolah-olah Roman disabotaj dan cuba dianiaya oleh keluarga pemilik WWE itu bagi mengundang simpati WWE Universe. Pada tahun 2020, Brock Lesnar pula mencipta kelainan dengan menjadi peserta Royal Rumble walaupun beliau merupakan juara WWE ketika itu. Bagi menampakkan kegagahannya, beliau juga secara sukarela menjadi peserta pertama dan menyingkirkan satu persatu peserta yang masuk. Ini kerana beliau merasakan tiada sesiapa yang layak untuk mencabarnya di WrestleMania. Ini merupakan kali pertama seorang penyandang juara beraksi di dalam perlawanan Royal Rumble dan akhirnya menyaksikan Drew McIntyre berjaya menyingkirkan Lesnar, seterusnya memenangi perlawanan Royal Rumble pada tahun tersebut dan kemudian mencabar The Beast di acara kemuncak WrestleMania ke-36. Walaupun pemenang Royal Rumble mempunyai hak mutlak sebagai pencabar kejuaraan di acara WrestleMania, namun ada juga kes di mana mereka terpaksa meletakkan hadiah kemenangan mereka itu sebagai taruhan dalam sesuatu perlawanan. Pertama kali ia dilakukan adalah pada tahun 1996 di mana Shawn Michaels telah mempertaruhkan peluangnya sebagai juara dalam perlawanan menentang Owen Hart di acara In Your House 6. Kali kedua pada tahun 2002 apabila Triple H kehilangan hak tersebut selepas tewas kepada Kurt Angle di acara No Way Out. Namun mujur beliau memperoleh semula hak sebagai pencabar utama itu selepas berjaya menewaskan Angle di acara Raw pada malam berikutnya. Kali ketiga kes umpama ini berlaku adalah pada tahun 2006 bila mana Randy Orton telah menewaskan pemenang Royal Rumble tahun tersebut iaitu Rey Mysterio di acara No Way Out. Nasib baik juga Mysterio tetap diberi peluang beraksi di perlawanan kemuncak WrestleMania pada tahun itu apabila dimasukkan dalam perlawanan 3 penjuru di antara dirinya, Randy Orton dan Kurt Angle, sekaligus mengangkatnya sebagai juara heavyweight dunia paling underdog dalam sejarah WWE. Jadi itu dia sedikit sejarah bagaimana perlawanan Royal Rumble ini bermula. Jadi sekarang kita tengok pula beberapa fakta dan rekod menarik tentang acara ini. Stone Cold Steve Austin merupakan individu paling kerap memenangi Royal Rumble sebanyak 3 kali iaitu pada tahun 1997, 1998 dan 2001 dan terdapat 7 orang bintang yang mencipta rekod kemenangan Rumble sebanyak 2 kali iaitu Randy Orton 2009-2017, Hulk Hogan 90-91, Shawn Michaels 95-96, John Cena 2008-2013, Batista 2005-2014, Triple H 2002-2016 dan Edge 2010-2021. Roman Reigns pula menjadi individu paling banyak kali nyaris menjadi pemenang sebanyak 4 kali iaitu pada tahun 2014, 2017, 2018 dan 2020. Peserta ke-27 pula paling kerap memenangi perlawanan ini iaitu sebanyak 4 kali iaitu 89, 93, 94 dan 2001. Kira nombor paling ong lah ni kan. Bagi penggusti yang mencatat masa paling lama berada dalam satu Royal Rumble, Daniel Bryan mengungguli carta dengan bertahan selama 1 jam 16 minit dan 5 saat di acara Greatest Royal Rumble pada tahun 2018. Ia diikuti oleh Rey Mysterio pada tahun 2006
dengan catatan masa 1 jam 2 minit dan 12 saat, dan Chris Benoit selama 1 jam 1 minit dan 30 saat pada tahun 2004. Agak mengejutkan, bintang legenda Bob Backlund juga tersenarai sebagai antara yang paling lama bertahan dalam satu perlawanan Rumble, iaitu selama 1 jam 1 minit 10 saat ketika beraksi pada edisi Rumble 1993. Tadi kita bercerita tentang penggusti yang paling lama berada dalam satu perlawanan Rumble. Sekarang kita nak tengok pula siapa yang paling lama mencatat masa terkumpul dalam Rumble yang pernah disertainya. Chris Jericho mencipta rekod paling lama, iaitu 4 jam 59 minit 33 saat, diikuti Randy Orton selama 4 jam 31 minit 47 saat, Rey Mysterio selama 4 jam 5 minit 41 saat, dan Triple H dengan masa terkumpul 4 jam 50 saat. Dah tengok mereka yang paling lama, pasti ada bintang yang mencipta rekod sebagai paling sekejap kan? Belum panas dah terkeluar. Pastinya Santino Marella masih megah memegang rekod tersingkir dalam tempoh 1.9 saat pada tahun 2009. I wasn't ready, katanya. Kemudian kita ada Warlord, Sheamus dan No Way Jose dengan rekod 2 saat. Rekod 3 saat pula dipegang oleh Mo, Owen Hart, Mike Kanellis dan Xavier Woods. Perlawanan Royal Rumble boleh dijadikan medan untuk menampilkan penguasaan dan dominasi seorang ahli gusti itu. Ini boleh dilihat daripada jumlah penggusti yang berjaya mereka singkirkan, dan kini kita nak lihat siapakah penggusti yang memegang rekod penyingkiran paling banyak dalam satu Royal Rumble. Braun Strowman memegang rekod sebanyak 13 penyingkiran ketika acara Greatest Royal Rumble pada tahun 2018, dan rekod yang sama turut dipegang oleh Brock Lesnar pada tahun 2020. Kane pula memegang rekod sebagai individu paling banyak menyingkirkan bintang gusti lain pada tahun 2001 dengan 11 penyingkiran, sebelum rekod itu dipecahkan oleh Roman Reigns pada tahun 2014 sebanyak 12 penyingkiran. Secara kumulatifnya pula, individu yang telah mencipta rekod sebagai mereka yang membuat penyingkiran terbanyak dalam Royal Rumble yang mereka sertai dipegang oleh Kane, iaitu sebanyak 46 penyingkiran. Jumlah terkumpul ini termasuk ketika beliau beraksi sebagai Isaac Yankem DDS pada tahun 96 dan Vic Diesel pada tahun 1997. Manakala abangnya pula, iaitu Undertaker, memegang rekod sebanyak 44 penyingkiran dan diikuti oleh Shawn Michaels, iaitu sebanyak 41 penyingkiran. Tak padan dengan kecil kan abang hati pecah ni. Dalam setiap acara Royal Rumble pastinya akan menampilkan bintang-bintang gergasi dan berbadan bagak yang memerlukan lebih daripada seorang untuk menyingkirkannya. Jadi siapakah agaknya yang mengungguli carta paling ramai terpaksa bergabung tenaga untuk menyingkirkannya seorang? Mabel atau Viscera merupakan individu yang paling banyak mengumpulkan tenaga orang lain untuk menyingkirkannya dengan rekod sebanyak 8 orang pada tahun 2007 dan seramai 7 orang pada tahun 1994. Dengan berat lebih 500 pound, pastinya bukan satu tugas yang mudah untuk menyingkirkan beliau, dan para penggusti lain terpaksa melupakan sekejap sengketa antara mereka dalam gelanggang semata-mata untuk memastikan bintang gergasi yang menakutkan ini tersingkir. Rikishi pula duduk di tempat kedua, di mana beliau dilihat begitu mendominasi perlawanan Rumble pada tahun 2000 sebelum memerlukan 6 orang penggusti untuk menyingkirkannya. Menariknya, di tempat ketiga ni pula, beliau bukan seorang penggusti gergasi atau mempunyai berat yang mustahil untuk disingkirkan. Sebaliknya, penggusti dengan fizikal biasa-biasa sahaja. Siapakah individu tersebut? Tak lain dan tak bukan, beliau ialah Muhammad Hassan, di mana 6 orang bintang telah bergabung tenaga untuk menyingkirkannya dalam acara Royal Rumble pada tahun 2005. Semuanya gara-gara storyline Islamofobia dan pengganas yang melibatkan dirinya sebelum itu. Bagi bintang gusti yang mencipta rekod dengan penampilan Royal Rumble paling banyak sepanjang karier mereka, Kane sekali lagi mencipta rekod dengan 20 penampilan, dengan kali pertama pada tahun 96 dan yang terakhir pada tahun lepas, iaitu 2021. Begitu committed sekali bintang legenda ini sampai sanggup mengambil cuti sebagai Datuk Bandar Knox County di Tennessee semata-mata untuk beraksi di dalam perlawanan ini. Ia diikuti oleh Dolph Ziggler, iaitu sebanyak 14 penampilan, kali pertama pada tahun 2009 dan yang terakhir juga pada tahun 2021. Manakala Goldust, Randy Orton, The Miz dan Kofi Kingston pula berkongsi rekod sebanyak 13 kali di acara ini. Dalam beberapa edisi Royal Rumble, terdapat juga beberapa orang penggusti wanita yang turut sama menyertai pertandingan ini, sekaligus mencipta kejutan kepada para penonton yang menyaksikannya.
China mencipta rekod sebagai penggusti wanita pertama yang muncul bersaing dalam perlawanan ini dan telah muncul sebanyak 2 kali, iaitu pada tahun 1999 dan 2000. Tradisi itu diteruskan oleh Beth Phoenix pada tahun 2010, Kharma pada tahun 2012 dan Nia Jax pada tahun 2019. Malangnya, tiada seorang pun antara mereka yang menjadi pemenang dan terpaksa menerima hakikat tersingkir awal dalam perlawanan yang mereka sertai itu. Walau bagaimanapun, pujian dan rasa kagum wajar kita berikan atas usaha dan keberanian mereka tersebut. Sejajar dengan evolusi division gusti wanita di WWE beberapa tahun kebelakangan ini, maka bermula pada tahun 2018, WWE telah memperkenalkan acara Royal Rumble khas dan khusus buat penggusti wanita. Jadi jom kita tengok beberapa rekod yang telah dicipta dalam perlawanan Rumble wanita ini. Bianca Belair telah mencipta rekod sebagai individu paling lama telah berada dan bertahan dalam sebuah perlawanan Royal Rumble, iaitu selama 56 minit dan 52 saat pada tahun 2021. Natalya mengikuti rapat dengan rekod selama 56 minit dan 1 saat pada tahun 2019 dan Sasha Banks pula memegang rekod selama 54 minit dan 46 saat ketika edisi sulung Rumble wanita yang berlangsung pada tahun 2018. Manakala penggusti wanita dengan masa terkumpul dalam setiap Royal Rumble yang mereka sertai atau secara kumulatifnya, Charlotte Flair memegang rekod paling banyak iaitu selama 1 jam 51 minit dan 5 saat. Manakala Natalya di tempat kedua dengan rekod 1 jam 38 minit dan 18 saat, diikuti Bianca Belair dengan 1 jam 30 minit dan 9 saat. Bercakap tentang penggusti yang paling sekejap berada dalam perlawanan Royal Rumble, prospek pemenang Rumble tahun ini iaitu Liv Morgan memegang rekod hanya sempat berada selama 8 saat sahaja ketika tahun 2019, diikuti oleh Chelsea Green selama 12 saat pada tahun 2020. Harapnya situasi ini tidak berulang kepada Liv Morgan esok dan beliau mampu untuk mengubah rekod ini menjadi sesuatu yang lebih baik. Shayna Baszler dan Bianca Belair pula memegang rekod sebagai bintang wanita yang mempunyai jumlah penyingkiran paling banyak, iaitu sebanyak 8 orang pada tahun 2020, dan ia diikuti oleh Rhea Ripley seramai 7 orang pada tahun berikutnya. Bintang veteran yang telah bersara yang juga merupakan orang rumah pada Undertaker, iaitu Michelle McCool juga mencipta rekod penyingkiran yang agak membanggakan pada tahun 2018 dengan berjaya menyingkirkan 5 penggusti lain. Mesti Undertaker dah jampi dulu ni kan. Dan Shayna Baszler boleh terus berbangga kerana sepanjang menyertai Royal Rumble, beliau telah mencipta rekod dengan menyingkirkan 14 orang penggusti lain dan diikuti oleh Bianca Belair sebanyak 12 orang dan Nia Jax pula di tempat ketiga sebanyak 11 orang. Dan kalau sebelum ini saya dah menyenaraikan beberapa bintang wanita yang menyertai perlawanan Royal Rumble lelaki, jangan tak percaya yang juga ada penggusti lelaki yang pernah menyertai perlawanan Rumble wanita ini. Beliau tidak lain dan tidak bukan, iaitu Santino Marella, yang berubah menjadi Santina Marella ketika edisi Royal Rumble wanita pada tahun 2020. Dalam sejarah Royal Rumble, terdapat juga beberapa kes di mana sesuatu telah berlaku di luar perancangan sebenar. Ia sekaligus telah merosakkan plan yang telah dirancang dan sesuatu tindakan perlu dilakukan untuk memperbetulkannya. 2 insiden paling masyhur yang berkaitan dengan isu ini telah berlaku. Satunya ketika perlawanan Royal Rumble pada tahun 1996, di mana ketika ini seorang bintang sensasi terbaru telah ditampilkan dan cuba diletakkan sebagai antara mereka yang menjadi Final Four dalam perlawanan Rumble edisi tahun tersebut. Stone Cold Steve Austin yang merupakan antara bintang gusti paling hebat dalam sejarah industri ini telah membuat kemunculan PPV sulungnya di acara Royal Rumble 1996 ini. Ketika itu, beliau dikenali sebagai The Ringmaster bersama-sama dengan pengurusnya $1 Million Man Ted DiBiase. Dan acara Royal Rumble ini merupakan peluang terbesar atau batu loncatan untuknya keluar daripada karakter tersebut dan berusaha untuk mencorak karakter tersendirinya, iaitu sebagai Stone Cold Steve Austin. Sebelum acara ini bermula, Steve Austin telah dimaklumkan bahawa dirinya akan menjadi individu yang akan nyaris-nyaris menjadi pemenang Royal Rumble, walaupun hanya baru beberapa minggu bersama dengan syarikat tersebut. Ia bagi membentuk Austin sebagai salah seorang big time player ketika itu. Namun sayangnya, satu perkara yang tidak diingini telah berlaku, di mana Austin telah tersingkir lebih awal daripada masa yang sepatutnya. Nak dijadikan cerita, ketika itu Fatu atau Rikishi telah mengenakan minyak bayi atau baby oil ke atas badannya, dan ia merupakan sesuatu yang normal dilakukan oleh kebanyakan penggusti pada waktu itu. Tapi entah macam mana, ketika melakukan satu gerakan clothesline ke atas Austin telah terjerumus ke tali gelanggang dan jatuh ke lantai. Austin tak dapat bertahan seperti mana yang dirancang. Semuanya gara-gara badan Fatu yang terlalu berminyak
sehingga menyebabkan tali gelanggang menjadi licin akibat penggunaan minyak bayi tersebut. Ketika itu, Vince McMahon menjadi pengulas di sisi gelanggang bersama-sama dengan Mr. Perfect dan kelihatan Vince agak benganglah dengan insiden tersebut. Vince dilihat tidak acknowledge yang ringmaster telah terkeluar dan disingkirkan oleh Fatu. Sampailah satu masa Mr. Perfect yang menyebutnya, menyebabkan Vince tidak ada pilihan selain respon terhadap penyingkiran Austin yang tidak disangka-sangka itu. Apa dah jadi dia dengan ringmaster? Mr. Perfect tanya Vince, dan Vince dengan nada kurang senang menjawab, saya tak pasti, dia mesti dah tersingkir. Saya pun tak nampak bila ia berlaku. Kedua mereka terus move on dan tidak lagi menyebut hal yang berlaku terhadap Austin waktu itu. Penyingkiran yang tidak disangka itu menyebabkan Austin begitu bengang kerana beliau telah terlepas untuk mencipta satu momen yang amat berharga dengan menjadi Final Four dalam perlawanan tersebut. Sebaik sahaja tersingkir, Austin terpaksa berkomunikasi dengan Shawn Michaels yang dijadualkan untuk menjadi pemenang pada malam itu. Secara eye contact bagi menjaga kayfabe, Austin memberikan isyarat mengatakan, aku dah terkeluar ni, pandai-pandai kau lah buat macam mana pun, kata Austin menghimbas semula peristiwa tersebut. Selepas insiden itu, Austin keluar daripada karakter ringmasternya dan menjadi Stone Cold Steve Austin. Ternyata ada hikmah di sebalik insiden tersebut, apabila pada tahun-tahun berikutnya Austin pula yang diangkat sebagai pemenang dengan memenangi Royal Rumble edisi 1997, 98 dan 2001, sekaligus mencipta rekod sebagai bintang yang paling banyak memenangi perlawanan Royal Rumble. Satu trivia untuk anda, bermula pada tahun 2014, WWE telah mengharamkan penggunaan baby oil dalam setiap acara mereka. Alasannya kerana badan yang berminyak tersebut tak nampak cantik untuk paparan video HD TV. Cerita kedua pula berlaku pada tahun 2005. John Cena dan Batista merupakan dua peserta terakhir yang tinggal dalam perlawanan Royal Rumble 2005 untuk merebut peluang menjadi main eventer di acara WrestleMania 21. Mengikut perancangan asal, Batista mengangkat John Cena untuk melakukan gerakan Batista Bomb. Tapi oleh kerana cubaan mengangkat Cena yang agak berat itu tidak semudah yang disangka, menyebabkan kedua-dua mereka terkeluar dari gelanggang pada masa yang sama. Menurut bekas pengadil WWE Jimmy Corderas yang merupakan pengadil bertugas semasa perlawanan ini, sepatutnya Batista dapat menyingkirkan Cena menggunakan gerakan tersebut. Tapi malangnya, The Animal gagal untuk bertahan, menyebabkan mereka jatuh ke debu secara serentak di lantai luar gelanggang. Sepatutnya Batista memenangi perlawanan ini dan terus dijadikan tonggak utama di acara WrestleMania. Tapi oleh kerana berlaku perkara yang tidak disangka-sangka ini, maka sesuatu harus dilakukan. Selepas kedua-duanya terkeluar dari gelanggang, agak sukar untuk para pengadil menentukan siapa yang jatuh dahulu, kerana sepatutnya hanya John Cena seorang sahaja yang jatuh. Tetapi kalau kita perhatikan apa yang berlaku ini, WWE dilihat berjaya menguruskan situasi tersebut dengan baik dan menampakkan seolah-olah itulah yang telah dirancang pada awalnya. Ketika ini Batista merupakan bintang di jenama Raw, manakala John Cena pula adalah wakil di jenama SmackDown. Jadi para pengadil Raw telah mengangkat tangan Batista, manakala para pengadil SmackDown pula melakukan perkara yang sama dengan menobatkan John Cena sebagai pemenang. Kata Jimmy Corderas lagi, ketika ini berlaku pemecahan jenama antara Raw dan SmackDown, dan bintang Raw Batista pada ketika itu yang memang telah dijadualkan untuk menang. Jadi secara automatik memang para pengadil yang dah tahu keputusan itu terus mengangkat tangan Batista pada waktu itu. Tapi apabila mereka berdua jatuh serentak, para pengadil itu telah diberikan arahan oleh seseorang melalui earpiece mereka. Pengadil SmackDown angkat tangan Cena pasal mereka jatuh serentak. Jadi Jimmy kata dengan segera beliau berlari ke gelanggang dan mengangkat tangan John Cena. Jadi nampaklah macam para pengadil Raw dan SmackDown berselisih pendapat tentang siapa sebenarnya yang menang pada malam itu. Belum selesai isu antara Cena dan Batista ini, berlaku satu lagi insiden yang tidak kurang mengejutkan. Encik Bos Vince McMahon dengan begitu marah berjalan masuk ke arena. Sebaik saja Vince semakin menghampiri gelanggang, beliau telah berlari dan menyusup masuk di bawah tali. Tapi macam ada yang tak kena, kerana percubaan masuk itu dilihat terlalu cepat, menyebabkan Vince terpaksa masuk dengan sangat awkward sehingga mengoyakkan dua otot pehanya. Vince kemudian hanya duduk saja sambil diperhatikan oleh para pengadil, pegawai Cena dan Batista dengan sangat pelik. Apa hal dengan bos aku ni? Mungkin itulah yang bermain dalam fikiran masing-masing ketika itu. Sepatutnya Vince McMahon tak perlu masuk campur pun pada malam itu, kerana tugas tersebut sepatutnya dikendalikan oleh pengurus besar Raw dan SmackDown, iaitu Teddy Long dan Eric Bischoff. Apabila tengah kecoh-kecoh dalam gelanggang semasa nak menentukan siapa yang menjadi pemenang pada malam itu, kedengaran mereka yang berada di belakang tabir semua sibuk berkata,
pergi cari Bischoff dan Teddy kerana mereka nak menambah lagi drama dan kontroversi dalam situasi tersebut. Tapi malangnya, kedua-dua pengurus besar itu telah balik awal pada malam tersebut kerana menyangkakan tugas mereka dah selesai dan tak perlu lagi nak menunggu. Oleh kerana ketiadaan pengurus-pengurus besar itu, maka Vince terpaksalah menguruskan hal tersebut. Vince mengarahkan agar perlawanan dimulakan semula dan akhirnya Batista memenangi perlawanan Royal Rumble pada malam itu seperti yang dirancang dari awal. Tetapi Vince terpaksa membayar harga yang mahal kerana dua ototnya terkoyak pada malam itu dan menjadi salah satu wrestling's most botched incident dalam sejarah Gusti Profesional. Tapi itulah sebenarnya keindahan Gusti Profesional itu kerana semuanya berlaku secara langsung dan risiko kesilapan, kecederaan itu akan sentiasa ada. Tapi bagaimana untuk mengawal agar situasi itu nampak lancar dan tenang, itulah perkara yang bukan semua orang boleh lakukan. Bak kata pepatah WWE ketika zaman Attitude Era dulu, expect the unexpected. Jadi itu dia cerita tentang Royal Rumble dan beberapa fakta menarik tentang acara ini yang boleh saya kongsi dan bedah pada kali ini. Selamat menonton Royal Rumble 2022 saya ucapkan kepada semua esok. Terima kasih kepada anda semua yang sudi menonton. Sebelum kita berpisah, janganlah lupa untuk like, subscribe dan share. Kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Selamat Hari Rumble. Maaf zahir dan batin. Jumpa lagi.